Okay, Assalamualaikum and good morning. Okay, kursus Universal Value PRS 1032. Okay, kelas. Jadi untuk semester 2 ini, kita akan menjalankan aktiviti untuk kursus Universal Value. Ada 4 aktiviti yang terlibat. Pertama sekali kita akan buat corn planting, okay, ataupun nama projek ini adalah pet plant project, ya. Dan kedua, kita akan mengadakan religious talks, ya. Ini akan dijalankan dalam bulan Mac nanti. Dan ketiga, community outreach, dan seterusnya adalah historical video, ya. Jadi untuk sepanjang semester ini kita ada 4 aktiviti yang perlu dilakukan untuk melengkapkan kursus PRS 1032. Okey, pertama sekali untuk lecture untuk Universal Value. Untuk lecture kita ada 5 unit yang terlibat daripada LU1 what Universal Value sampai ke LU5 Universal Value versus Human Rights, ya. Dan lecture ini akan kita jalankan pada bulan 3 nanti sampai ke bulan 5, ya. Ada lagi 2 bulan. Jadi you all boleh check dia punya tarikh untuk lecture. First lecture kita akan adakan pada 3 Mac 2021, iaitu pada hari Isnin. Lecture kita secara online seperti biasa. Video akan diuploadkan di dalam Ellipse dan kehadiran semua student adalah wajib, ya. Jadi nanti kita akan ambil attendance bagi setiap lecture yang kita jalankan. Jadi untuk kursus ini you all cuma attend 5 lecture sahaja daripada LU1 sampai ke LU5, ya. Dan kita akan start pada bulan 3 sampai ke bulan 4 nanti, ya. Okey, dan seterusnya untuk pet plant project, ya. Untuk pet plant projects yang ini untuk semester lepas, student fizikal telah menanam jagung di hadapan kafu. Dan untuk semester 2, student hayat pula akan melakukan projek tanaman, ya. Tapi perbezaan di antara semester 1 dan semester 2, ada sikit perbezaan memandangkan you all sudah balik ke hometown masing-masing. Jadi saya akan tunjukkan apa perbezaan dia kat sini, ya. Jadi untuk semester ini cuma student hayat sahaja yang akan terlibat untuk projek ini, ya. Dan student fizikal cuma dikehendaki untuk menghantar dia punya journal. Dan untuk makluman you all, journal ada sikit perubahan pada dia punya formatting dia punya journal tu. Nanti saya akan letakkan dalam Ellipse dan you all akan isi. Lepas ni saya tunjukkan macam mana isi journal yang baru ni. Dan you all nanti akan submit lah ikut dia punya deadline yang ditentukan. Okey, projek ni mudah saja. You all cuma perlu tanam dan kemudian ada sikit pertumbuhan dan last kali you akan harvest you punya tanaman, ya. Dan dijangkakan projek ini akan bermula pada bulan hadapan. Okey, untuk student yang tinggal di College Rafflesia, you all ada seramai 130 orang. Student hayat 1, 2 dan 3. Jadi nanti untuk student yang tinggal di College Rafflesia, you all akan start projek ini pada bulan hadapan, iaitu pada 1 hari bulan Februari 2021 pada hari Isnin pada pukul 3 petang, ya, selepas you all punya synchronous activity, ya. Dan untuk you all punya pengangkutan daripada Rafflesia pergi ke kampus timur, kita akan sediakan bas pergi daripada college dalam pukul 3 dan akan balik daripada sini dalam pukul 5 petang, ya. Okey, dan untuk yang tinggal di Rafflesia College, you all tunggu dia punya makluman nanti dalam WhatsApp group. Nanti kita akan maklumkan macam mana you all punya pergerakan itu, ya. Okey, di antara tanaman untuk you all pilih kat sini, kita ada
12 jenis tanaman yang boleh ditanam untuk pet plant project ini, ya. Jadi daripada 12 senarai ini, you all boleh pilih satu sahaja, ya. Sebagai contoh, kat sini first option adalah you all tanam jagung, ya. Tanam jagung, cili, terung, tomato, timun, kangkung dan sampailah ke petola, ya. You all pilih berdasarkan pilihan masing-masing. You all ada option kat sini, ya. Kalau semester lepas dia punya option cuma satu saja, iaitu menanam jagung, ya. Okey, dan untuk semester ini you all balik ke hometown masing-masing nanti, kita bagi dua option. First option, you all boleh tanam di dalam bekas ataupun di dalam pasu yang disediakan di rumah masing-masing, ya. Tak kisahlah you all dalam bekas pasu, bekas tin, botol dan sebagainya, ya. Yang penting you all letak dalam bekas, ya. Yang ini kalau you all tinggal di kawasan yang seperti apartmen pasarpuri yang tak ada tanah, saya galakkan you all pakai dalam bentuk pasu, ya. Dan option kedua, ini pun sama dalam pasu. Okey, option kedua, kalau you all balik kampung ataupun belakang rumah you all space tanah dia besar, you all boleh tanam di atas tanah di belakang rumah masing-masing ataupun tanam di open space, ya. Yang ini untuk kawasan sekitar rumah masing-masing. Okey, you all tanam. Seperti ini contoh, Okey, ini pun sama. Ini contoh projek cili. Okey, nanti kalau you all dah siap nanti ada hasil, sila ambil gambar macam ni. Okey, sebagai bukti, ya. Jadi ada hasil kat depan sini, dia tanam sawi kat sini, ada gambar you kat situ, ya. Okey, dan untuk projek ini, you all cuma mudah saja projek ini. You all tanam dia punya tanaman, dia besar, you all ambil gambar semua, you all record, dan nanti you all isi you punya journal, dan total markah kat sini adalah 20%, ya. Dan kita punya pemarkahan dia mudah saja. Cover fish kita akan bagi 4 markah. You punya observation ada 8 dan you punya reflection value ada 8 markah, dan keseluruhan total dia adalah 20 markah, ya. Dan ini termasuk student physical juga, ya. Okey, ini contoh. Ada sikit perubahan pada cover fish untuk journal ini. Jadi yang student physical nanti, you all kalau nak tulis journal, silakan pakai formatting yang baru ini, ya. Di hadapan ini nanti you all letakkan you all punya picture. Katakanlah you all tanam cili, letakkanlah cili kat depan sini. Cili yang dah besar, yang ada dah pertumbuhan kat situ, you all letak kat sini, ya, ambil gambar, tulis nama, matrix number, you punya generate group dan you punya facilitator. Okey. Okey, untuk phase kedua, untuk phase seterusnya, apa you all kena buat? Ini contoh reflection untuk journal. Nanti untuk journal ini nanti you all cuma dikehendaki untuk menyiapkan satu table untuk 1 bulan. Maksudnya you all start bulan 2, you all kena tunggu dia bertumbuh sampai ke at least dalam 4 minggu. Okey, maksud dia first month tu bulan Februari ada 1 table, kemudian bulan Mac nanti 1 table, dan bulan April nanti ada 1 table, ya. Dan sepanjang you all punya projek ini at least ada 3 table. Okey, 1 table untuk 1 bulan. Maksudnya you punya observation tu pada penghujung bulan, ya. Okey, ini contoh saja. Pada bulan pertama, you all catatkan you all punya observation kat sini. Simple saja, maybe dalam 1 baris ke 2 baris you all punya
observation, you tuliskan kat sini, ya. Letakkan gambar, okey. Dan seterusnya di atas you punya universal value ni, you all tick apa yang berkaitan, okey. Kalau contoh ini nombor 3 sebagai contoh, you enjoy the process of the growing, maksudnya you tick bahagian hedonism, okey, mudah saja, ya. Kalau you fikir bahagian you think, I think use the correct method, maksudnya you tick bahagian achievement, ya. Nanti contoh dia macam ini, dia you tick satu sahaja cukup, ya. Ini sebagai contoh kat sini. Okey, ini untuk bulan pertama, okey, pada 1 Mac sampai ke 26 Mac, okey. Maksudnya nanti you all start projek ini pada 1 Februari 2021. Maybe bulan Mac minggu pertama nanti dia ada sikit pertumbuhan, ya. Okey, ini you all punya observation, letakkan gambar kat sini, dan kat bawah ini you all tick bahagian yang berkaitan, dan you letakkan you punya value kat sini. Apa dia? Ada contoh kat atas, you boleh check. Okey, untuk bulan kedua pun sama, satu table. Okey. Dan untuk bulan ketiga satu table, ya. Jadi sepanjang projek ini you all cuma buat 3 table sahaja, ada 3 picture dan ada 3 observation yang you all perlu buat, ya. Projek ini mudah sahaja, ya. Okey, dan seterusnya okey, ini saya letakkan tarikh kat sini. Kita punya course briefing pada hari ini 25 hari bulan Januari 2021, ya. Dan untuk paid plan project ini kita akan start pada minggu hadapan, 1 hari bulan Februari 2021. Kita tangguhkan ada sikit perkeliling. Untuk bulan Januari ni kita tak boleh buat aktiviti di luar, ya. Okey, untuk aktiviti kedua, community outreach. Okey, community outreach tahun ini kita ada sedikit perbezaan. Kalau tahun lepas, batch lepas student dikandaki pergi ke kampung atau pergi ke kawasan community, dan dia akan bagi servis dalam bentuk face-to-face activity, ya. Untuk tahun ini kita ada sedikit perubahan. Community outreach kita tahun ini kita buat secara online sepenuhnya. Okey, untuk community outreach 40% dia punya konten ini disediakan oleh Miss Mujan, dan nanti you all boleh pilih ada 4 tajuk besar kat sini, okey. Daripada healthy sampai ke social issue, ya. You all boleh pilih. Ada 12 subtopik. Nanti you all pilih daripada subtopik yang kita letakkan kat sini, ya. Nanti subtopik ini saya akan letakkan dalam e-leaves. Okey. Dan instruction. Jadi untuk projek ini you all kena buat dalam kumpulan. Satu projek kumpulan dia 2 members, ya. Jadi nanti you all pilih members daripada kumpulan generik yang sama, ya. Kalau you all daripada kumpulan generik 10, maksudnya you punya members daripada generik 10 sahaja, ya. Dan kedua, you all kena sediakan campaign poster yang melibatkan graphics dan ada sikit presentation kat situ. Dan you dikehendaki untuk sharekan you punya poster dalam personal media, ya. Sebagai contoh, letakkan dalam Facebook, Instagram, Twitter, TikTok, WhatsApp, Telegram dan sebagainya, ya. You boleh pilih. Okey. Dan ini kita punya rubrics untuk community outreach.
Okay, you all boleh check. Daripada segi dia punya penampilan, design, kita bagi daripada 1 sampai ke 3 markah. Dan untuk makluman you all, kita punya konten ini kita gunakan English sepenuhnya dalam bahasa Inggeris, ya. Dan seterusnya you punya grammar, you punya graphics, topics dan sebagainya, ya. Ada markah kat sini. Okay, dan untuk seterusnya you punya peer assessment pun kita akan bagi markah. Sebab ini adalah you punya group project, dan you akan assess you punya members nanti. You all ada 2 sahaja. Okay. Kalau nak mudah kerja, saya bagi cadangan sahaja. You punya members, seorang tu collect data, collect maklumat semua, dan seorang lagi dia buat design untuk you punya community outreach ni. Maksudnya nanti setiap members dalam you punya kumpulan tu dia ada contribution dia. Okay. Bagi dia, kalau dua-dua ada contribution, full contribution, you boleh bagi markah full marks 5%, ya. Okay, ini contoh saja. You all punya poster nanti macam mana bentuk dia. Okay. Ini contoh yang simple, dia tak perlu terlalu complicated. Yang penting you punya message tu mudah dan dapat dipahami oleh community, ya. You letakkan kat sini macam mana dia punya method untuk memutuskan COVID-19 inspection, ya. Ini mudah saja. Ada dia punya gambar kat sini, ada dia punya ayat yang mudah untuk dipahami, ya. Okey, ini pun sama. Ini saya ambil contoh daripada Kementerian Kesihatan. Okey, tapi nanti you letak dalam bentuk English, ya. Ya, ini tukar saja dalam bentuk English untuk penyakit jantung, ya. Ini pun sama daripada Kementerian Kesihatan. Okey. Ini pun sama, ini penyakit buah pinggang, ya. Tapi nanti you all punya topik nanti based kepada topik yang kita tetapkan tadi. Okay, ini kita dah letakkan tadi. Selesai you punya design, complete you punya poster, you boleh letakkan dalam Facebook, Twitter, Instagram, WhatsApp ataupun social media yang lain, ya. Okay, untuk registration, you punya register group kita akan start pada bulan 1 Februari nanti, ya. Nanti 1 Februari nanti saya akan release dia punya form, dan nanti you all boleh contact you punya facilitator untuk register you punya team members satu, dan kedua register you punya topik itu, ya. Topik itu register daripada 4 main topik yang kita bagi tadi. Ada 12 subtopik ke situ. You pilih mana-mana yang sesuai untuk you buat, ya. Dan juga pada 1 Februari ini untuk student yang tinggal di Kolej Rafflesia. Ini nanti kita akan jalankan aktiviti penanaman jagung di hadapan Kafu, ya. Dan projek ini akan start pada pukul 3.30, okay, selepas synchronous activity. Okay, ini jadual, kita bagi jadual full. Ambil jadual ini. You all punya community outreach ini akan bermula pada bulan Februari. 8 Februari 2021, you all boleh start collect dia punya data semua. Boleh start design, dan you all submit you punya community outreach pada 8 hari bulan 3 2021. Kita bagi 1 bulan. Lama 1 bulan, ya. Ya. Kalau you all cepat buat kerja, saya ingat dalam 1 minggu boleh siap, ya. Dan nanti kita akan letak link dalam Ellipse, dan you all boleh submit kat situ, ya. Okay, untuk aktiviti ketiga, religious talks and motivational talks. Okay, untuk aktiviti ketiga ni sebenarnya dia adalah di bawah LU 3, okay, Universal Value in Religions, okay. Dan nanti kat sini kita akan buat 2 aktiviti.
Okay, pertama aktiviti kat sini pada bulan April 29 Mac 2021 kita akan menjemput lecturer daripada kampus barat untuk menyampaikan syarahan berkenaan dengan religious talk, ya. Nanti you all akan rujuk video dalam Ellipse. Dan kedua, 5 April 2021 ini pun sama, kita akan buat motivational talk, ya. Dan untuk first activity religious, yang ini untuk pelajar Muslim sahaja, ya. Dan untuk second ini untuk motivation, yang ini untuk pelajar non-Muslim. Jadi kita akan buat dua session yang berbeza, ya. Untuk yang Muslim first slot dan second slot ini untuk yang bukan Muslim, ya. Dan selepas you punya attend you punya slot kat sini, pada 12 April, you all kena submit you punya reflection. Okay? Reflection ada markah. Reflection markah dia ada 15% kesemuanya. Okay, untuk religious talk, kita bagi pemagahan. Total mark adalah 20%. Untuk you punya attendance nanti sila pastikan you all submit you punya attendance 5%. Dan kedua, you all punya reflection, seorang student dikehendaki menyediakan satu reflection. Maksudnya, ini lebih kepada individuals project, ya. Jadi nanti you all submit satu report sahaja untuk seorang student, ya. Jadi semua student dikehendaki untuk submit you punya report dan markah dia adalah 15%. Jadi total untuk projek ini adalah 20%. Okay, dan ini untuk dia punya content. Cover page, you punya nama, matrix number, generic group, satu markah. You punya content, yang ini you all content, you punya content ini di 4 markah. Apa you dengar, you faham, you translatekan balik dalam bentuk report. Dan ketiga, you punya self reflection dan self improvements. Di sini kita letakkan 10 markah, ya. Dan kalau ada sebarang aktiviti copy and paste daripada rakan, kita akan tolak 5 markah kat sini. Ini kita bagi awal-awal warning. Kalau you ada copy nanti, kita boleh check. Kalau ada copy paste daripada members, kita akan potong 5 markah, ya. Okay, dan aktiviti yang keempat, kita akan buat historical video. Okay, historical video markah 20%. Yang ini adalah individual project. Maksud dia seorang student dia akan buat satu projek berkaitan dengan historical video. Dan you all boleh gunakan teaching aids seperti PowerPoints, picture dan sebagainya. Okay. Dan video mesti conduct dalam English. Dan duration cuma dalam 4 ke 5 minit sahaja. Dia tak lama. Maksimum kita bagi 5 minit sahaja. Jangan lama sangat, ya. Dan untuk sebelum you continue your punya presentation, you mention your name, your matrix number sebelum you punya presentation untuk kita punya assessment nanti. Okay, kat sini kita ada 10 title yang you all boleh pilih dan you punya generic group. Maksud dia nanti setiap kumpulan dia ada title yang tersendiri. Maksudnya generic 1 you boleh buat berkaitan dengan title Rosli Dobi sahaja, ya. Grup 2 Rentab, grup 4 Datuk Bandar Abang Mustafa, grup 7 Pahlawan Afod, grup 9 Abdul Rahman Limbong, grup 10 Tun juga, ya. Jadi nanti kalau you all buat video based kepada title yang kita tetapkan saja mengikut kumpulan masing-masing. Jadi kat sini ada 10 kumpulan, ada 10 title sahaja. Okey. Jadi pastikan you pilih title yang betul. Okey, ini contoh sahaja apa you all perlu buat. Sebagai contoh ini pakai English. Jadi nanti ini sebagai contoh, you all pilih generic 10 tadi, dipilih title Tun juga. Okay. Apa you kena buat?
You sediakan satu slide, you type kat situ. First, maybe you boleh describe dia punya background macam mana, lahir kat mana, lahir 16 November 1924, di Rumah Panjang di Kapit, Sarawak. And then kemudian dia punya family members berapa ramai, kemudian dia meninggal kat mana. Okay, itu dia punya background untuk dia punya tokoh kat sini. Kemudian you boleh ceritakan dia punya perjuangan dia. Apa perjuangan? Bagi contoh tunjuk juga kat sini dia punya contribution dia, upacara perdamaian di Kapit pada tahun 1924. Okay. Kedua, dia terlibat dalam Perundingan Damai Indonesia-Malaysia, dan seterusnya dia punya mendapat penghormatan untuk mewakili Sarawak menghadiri istiadat pertabalan di London. Ini contoh saja, ya. Nanti you all cerita, bagi slide, tempoh kita bagi dalam 4 ke 5 minit sahaja. Okay, dan nanti you all submit video ini, nanti submit dalam ellipse. Kita akan tentukan masa dia nanti. Ini pun sama. You all boleh start pada 22 Mac 2021. Okay, lagi 2 bulan. Dan kita akan submit pada 26 April 2021. Okay, mudah saja untuk aktiviti yang keempat ini. Okay, ini dia punya rubriks. Rubrik ini saya akan letakkan dalam ellipse nanti. Okay, jadi total markah kat sini ada 20%. You punya slide ada 4 markah. You punya delivery, you punya bahasa semua ada 4 markah, dan seterusnya you punya times limit, ya. Untuk you punya video, sebaik-baiknya you hadkan you punya presentation tu dalam 4 ke 5 minit saja. Jangan lebih, jangan kurang daripada itu, ya. 4 ke 5 minit ni saya ingat you punya slide pun dia tak perlu terlalu banyak. Maybe 7 ke 8 slide tu dah cukup dah untuk 4 ke 5 minit. Tak terlalu panjang you punya presentation nanti, ya. Okay, dan nanti you all punya Q&A, pertanyaan nanti you all boleh letakkan dalam ellipse. Nanti saya letakkan link dia. Okay, you tulis you punya nama, matrix number, you boleh tanya kat situ. Nanti saya akan bagi jawapan. Okay, kalau you ada confused berkenaan dengan aktiviti yang kita jalankan seperti historical video, you punya community outreach, you punya faith plan project dan sebagainya, you boleh tanya ke situ nanti. Nanti saya akan jawab, ya. Okay, itu sahaja untuk introduction Universal Value.